Guys, BMW i4. Kereta apa ni? Jom kita tengok. Okey, ini dia BMW i4 eDrive 40M Sport . Tengok hidung dia begitu besar. Lain sikit daripada kereta konvensional . So ini ialah kereta memang sangat cantik lah. Dia punya hidung. Jatuh cinta tak dengan hidung besar ni? Dia main-main. Okey, kita tengok spek kereta dulu sebelum apa-apa. Ini ialah generasi kelima BMW eDrive technology dan menggunakan lithium ion battery. Dia punya capacity battery ialah 83.9 kilowatt hour. Dia punya kuasa dia ialah 340 horsepower, 430 newton meter torque, 0 to 100, 5.7 saat, top speed 190. Kereta-kereta EV sekarang semua dah boleh laju berdesup dah. Dia punya range boleh jalan sampai 590 kilometer. Tengok harga 399 kalau datang dengan extended warranty lah. Extended warranty. So memang cun kereta ni. Dalam warna seolah-olah hijau, seolah-olah olive, seolah-olah gelap hitam. Kita tengok dia punya saiz tayar belakang. Datang dengan tayar Michelin Pilot Sport 4. Dia bukan Pilot Sport EV . Ada kereta EV yang menggunakan Pilot Sport EV. Ini Pilot Sport 4, saiz tayar 255/40R19. Warna hijau ni memang sangat unik . Kita tengok dari atas, warna hijau dia macam ni. Tengok daripada bawah, warna hijau dia macam ni. Lain sikit. Macam ke arah sekolah, apa ni? Seluar panjang sekolah menengah. Tapi dia gelap. Tapi dia metallic. Dia punya roofline, fastback. Nampak roofline dia, fastback. Ini nak lawan Audi A5 ni. Ya, main-main. Kau tengok bumper kat belakang dia. Bumper belakang dia menggunakan warna gunmetal grey. Kalau kita pergi dengan lebih dekat, kau tengok. Cih. Ini berwarna gelap. Ini gunmetal grey. Ini berwarna titanium. Lain lah, lain. Memang lain. So, dia punya warna hijau memang menarik. Menarik. Lampu dia seolah-olah 3D lah. Ada 3D tak? Ada. Ada texture 3D sikit. Shark spin antenna sudah digantikan dengan antenna macam ni. Antenna contoured . Design language BMW yang baru. Door handle semuanya flush di dalam . Kita tengok, ini ialah design pintu yang lama. Yang baru, semuanya ke dalam macam ni. Aerodynamic. Kita buka. Cih. Kereta ni tak ada bingkai pintu. Nampak? Oh, inilah kereta sporty. Di dalam, anda dapat finishing setting chrome. Door handle yang baru. Ini material soft PU . Stitching warna biru. Speaker dia kat sini. Ada memory seat. Butang-butang dia semua setting chrome. Tempat buka boot. Ini bukan hard plastik tapi dia soft PU . Soft PU. Anda dapat light curtain. Nampak? Light curtain. Waktu malam datang ke kereta dah nampak lah ada tikus ke ada kucing ke. Door seal. Sports pedal BMW. Lain sikit daripada kereta-kereta yang lain. Dia punya electronic seats. Dan design seat kulit. Macam BMW X3 . Macam BMW X3 ada M striping. Anda dapat apa nama? Tie support. Anda dapat switch lampu yang baru. Anda dapat cockpit yang menarik dengan curved screen . Screen dia bernama curved screen. Okey, angka dah tua. Aduh. Masuk tempat duduk lain macam sikit. Okey. Ini dia pemandangan kokpit anda jika anda memandu kereta ini. Anda duduk ke lantai. Center of gravity sangat-sangat rendah. Memang sangat sporty. Kereta boleh lari berdesup. Di tepi. Ui. Anda dapat Harmon Kardon . Harmon Kardon sound system. Steering M Sport tebal sedikit. Okey, saya boleh. Mungkin kalau nak beli kereta untuk isteri,
Bawa isteri tengok tangan dia boleh genggam tak. Okey, curve screen. Apa maksud curve screen? Kau tengok dia punya screen eh. Screen dia melengkung. Nampak? Melengkung. Ha, ini dia curve screen. Memang gila ni. Dia punya screen begitu jelas. Ada sekeping plastik eh. Sebab tu anda dapat silau. Sebab tu dia silau. So saya nak cuba. Try lah. Tak bagi. Close message. Hello. Apa yang saya boleh dapat? Tengok. Fuh, mewah boy. Gila boy. Tengok. Sedap ni. Okay. BMW yang baru semua datang macam ni lah. Curve screen. Anda dapat screen kat depan. Boleh main setengah hari. Dia dapat design macam ni. And then dapat brush aluminium. Very nice. Ini ialah corong aircon baru BMW. Kereta-kereta baru. Kalau kita tekan, apa dapat? Boleh tahan dia punya Harman Kardon sound system eh. Di sebelah sana boleh nampak. Design dia memang tajam. Okey. Kat bawah pun anda dapat design yang macam ni. Dan anda dapat iDrive. Dan dapat gear macam ni. Saya buka lampu. Anda dapat wireless Qi charger. Ada USB-A. Ada cup holder. Kalau tak mau tutup. Nampak cantik. Nampak classy. Start stop warna biru. Boleh adjust kamera. Ada 3 driving mode. Eco Pro, Comfort, Sport. Dan ini dia punya dalaman. Ada USB-C satu. Ada getah. Ada lampu. So kereta-kereta mewah. Dia ada lampu. Korang masa waktu gelap. Tak payah takut lah. Masih boleh dapat cari barang. So dia punya atas ialah jenis fabric. Jenis fabric. Ini ialah plastik. Dan anda dapat lampu putih kekuningan. Hai kawan-kawan. Kalau baru jumpa channel kita. Jangan lupa tekan like, share, subscribe dan komen. I love you. I love BMW. Dia punya design. Design rearview mirror dah terbalik tau. Lebar kat bawah. Kurus kat atas. Dan di bahagian atas dia ada subwoofer. Heads up display. Memang saya duduk saya jarang-jarang tunjuk barang macam ni. Tapi hari ni saya nak tunjuk. Sebab kereta ni saya duduk memang rendah. So ini memang kereta sport. Walaupun dia kereta EV. Dia ialah berinspirasikan sport. So dia memang kereta sukan. Dia punya center of gravity very low. Saya boleh bagi tahu kereta ni kalau bawa memang berdesuk. Kenapa? Dia ialah kereta EV. Maka kat bawah semuanya ialah bateri. So kereta ni punya road holding saya rasa lebih sedap daripada kereta sebelah tu. Kereta sebelah kereta apa? Sebelah ialah BMW 3 Series kan. BMW 3 Series memang terkenal dengan dia punya 50-50 split balance dan lain-lain. Tapi saya rasa kereta ni akan kalahkan 3 Series sebab dia punya bawah ada bateri. So bawah ada bateri dia lebih menstabilkan kereta. So kau naik genting dengan kereta ni. Saya memang nak tunggulah Uncle YS Kong naik genting dengan kereta ni. Dia punya gila, memang gila. Saya boleh dah tahu dah. Sebab bateri kat bawah tau. Bateri kat bawah, semua kereta EV memang road holding, handling dia memang lebih tajam, lebih hebat dan lebih mantap lah. So di belakang sama. Tak ada bingkai. Design belakang memang sangat cantik. Ini kulit Harman Kardon speakers dan ini ruangan bawah dia tengok. Kau duduk begitu rendah, saya tunjuk. Nah. Anda duduk hampir-hampir di tahap di peringkat apa ni? Level tayar. So kereta ni rendah, kau duduk lagi rendah. Dia punya center of gravity lebih rendah. Apa kau nak lagi? Kau bawa kereta ni berdesuklah. Dan tengok dia punya duduk melengkung ke dalam tau, ke bawah. So very very low center of gravity lah. Dan anda duduk mana? Di dalam tayar tau, bukan di atas, di dalam. So very very nice. Korang akan memang enjoy lah. Untuk orang yang suka bawa kereta cepat, laju, corner, baring. Memang gila kereta ni. Ada lampu di bawah, ada jaring. Dan ini dia punya corong aircon. Ada dua USB-C. Dan lampu dia putih kekuningan. Putih kekuningan.
ada satu cermin yang kecil tapi cukup. Tak ada blind spot lah, tak banyak blind spot sebab dia punya, kau tengok dia punya C pillar sangat-sangat kurus. So very nice. Ini sebuah kereta driver's car lah. Saya akan katakan ini ialah driver's car. Saya nak cuba buka ruangan enjin kalau boleh. Saya nak tengok. BMW buka dua kali. Tak payah tekan apa tu? Dekat depan dah tak ada, tak payah nak masuk tangan lagi. Kau naikkan je, tengok. Hei, inilah kereta mewah. Kau tengok dia punya enjin eh. Begitu kemas, apa pun tak nampak. Hanya tempat masuk air. Hanya tempat masuk air. Itu je. Bahagian lain, apa pun tak nampak. Tikus, lalat pun tak boleh masuk. Jangan main-main. Okey, ada satu bateri lah, bateri kat sini. Untuk korang punya starting dan lain-lain. Selain daripada tu, dia menggunakan BMW laser light eh. Lampu laser tau. Aku tak mau tutup lah. Aku buka je. Okey, BMW i4. Kereta yang sangat-sangat menarik, sangat-sangat cantik, sangat-sangat sporty. Dan saya rasa akan lebih menarik untuk dibawa berbanding 3 Series dah. So, jumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Bye-bye. We'll be right back.